Okay. Alright. Yang ni is actually from your notes. The pitch that is supposed to be sepatutnya ialah muka surat. Sekejap 1 minute. Okay. This is supposed to be 5.3 normal costing system. And we are supposed to calculate the cost per unit using normal costing system, which is 5.3C. Okay, so this is actually kalau you tengok yang ni, yang madam bagi ni ialah example 3 yang songkok tu kan. Okay, so sebenarnya saya sepatutnya tunjuk 2 contoh. Okay, alright. So this is what I showed you earlier, tapi yang ini kita guna actual costing. Alright, so bila kita guna actual costing, item yang kita akan ambil kira untuk calculate the cost per unit, the first thing you need to do is calculate the product cost dulu. Okay, so bila kita guna actual costing, that means product cost tu ialah actual direct material, actual direct labor, and then actual overhead lah macam biasa. Okay, so bila kita nak kira per unit, that means you akan bahagi dengan production units ataupun unit produce. Alright, so ini actually tak perlu explanation dari saya sebab we did this masa topic 2 lagi. Topic 2 lagi kita dah mengira cost per unit. Okay, so this is using actual costing. Okay, so apa beza dengan apa yang you buat dalam tutorial? Alright, so I want to show you one more example, which is example 4. Okay, so nanti saya akan masukkan dalam Google Classroom. So you just print out this page and then you selitkanlah di muka surat 76 tu. This is supposed to be page 77 tapi one page is missing. Okay, alright. So untuk example 4 ni, we are calculating product cost per unit tapi we are using normal costing. Okay, so apa beza soalan yang basikal ajak ni dengan previous one which is the songkok. Okay, so kalau you tengok normal costing ni, walaupun right, certain student dia tak boleh nak differentiate, dia tak tahu madam kita nak guna actual costing ke kita nak guna normal costing. Okay, so untuk orang yang tak faham apa maksud normal costing, actual costing, standard costing ni, tolong baca balik nota daripada awal, tolong tengok balik video madam dari awal, tolong tengok balik lecture notes yang ada dalam Google Classroom, the slides, PowerPoint slides tu. Okay, alright, so here kalau kita tengok, bila dalam soalan, dia bagi kamu apa-apa yang ada kaitan dengan POR. That means dia bagi you rate ataupun dia bagi budgeted amounts, dia suruh kamu kira POR. So daripada situ sebenarnya kita faham this company is using normal costing. Okay, dia bukan guna actual costing. So maknanya apa saja pengiraan yang melibatkan produk, dia akan kira actual direct material, actual direct labor, tetapi untuk manufacturing overhead, right, dia akan guna applied. Right, sebab tu beza antara normal costing dengan actual costing is only the manufacturing part. Okay, whereas you need to find the POR dulu, lepas tu kita akan kira applied manufacturing overhead and then kita akan campurkan dengan semua variable costing yang ada dalam production. Okay, ada setengah pelajar macam masih tak sure sebab dalam soalan tutorial ada factory overhead. So you keep on asking me, factory overhead ni manufacturing overhead ke madam? Factory overhead ni manufacturing overhead ke madam? Which is actually soalan tu macam kelakar lah, right? Macam lawak. Sebab kita tahu kita ni kilang. You are producing a product, right? So in a way it's actually a manufacturing business kan? Perniagaan pengeluaran, berasaskan pengeluaran. So kita produce product. So produce product ni boleh jadi dekat mana-mana sajalah. One of the plant yang kita guna untuk produce product is factory. So bila kita ada factory
overhead instead of manufacturing overhead, understood lah, that is actually your overhead di dalam kilang. So bila kita nak kira product cost per unit, you akan guna factory overhead kalau tak diberi manufacturing overhead in the question. So please lah jangan menghafal, tolong faham apa konsep yang kita belajar dalam perakaunan. Sebab not necessarily setiap kali you dapat soalan tu akan sebiji macam kita bagi dalam kelas. Kalau saya boleh bagi you sebiji soalan macam dalam kelas untuk kegunaan you masa exam, so lebih baik kita tak payah exam kan, sebab I dah boleh bagi siap-siap dah soalan tu dalam tutorial. Alright, so you need to comprehend, lepas tu you need to apply pengetahuan kamu dalam soalan. Okay, which is very rare lah. Dan saya tahu topik ni susah, tapi sangat sikit pelajar yang bertanya dekat saya, as if you like faham lah kan. So bila faham, so today kita mungkin boleh minta kawan-kawan bagi jawapan instead of saya bagi jawapan. So if you can't come out with the answers, that means I won't give you any answers for tutorial 5 lah. Tapi tetap hantar hari ni ya. Right? Okay. Penat. You penat, saya pun penat ya. Saya penat dengan perangai beberapa orang pelajar, especially the boys lah, right? And I'm sure Sekejap. Yang saya cari pun memang tak ada lagi dalam Google Meet ni, belum bangun. Okay, alright, tak apa. Sebab attendance madam ambil real time hari ni. So tadi saya ambil attendance 8.10, 8 minit. Sekarang saya ambil attendance 8.9 minit. Okay. So those yang tak masuk lagi 8.9 minit tu kira tak hadir lah. Right? Okay. Back to the question just now. Right? Okay. So dekat sini dia dah bagi kamu POR, which is 175%. Okay, based on direct labor cost. So direct labor cost is the basis yang diguna untuk kira manufacturing, applied manufacturing overhead. Okay, so kita tengok dekat sini. At the end of January 2010, the company had actually incurred. Had actually incurred tu maksudnya yang ni dia bagi pada anda ialah actual costing. Alright, so kita ada actual machine hours, kita ada actual finished goods dekat sini. Finished goods is unit produce lah. Okay, lepas tu kita ada actual direct labor dan kita ada actual direct material as well. Dan di bawah ni kita ada actual manufacturing overhead cost. Okay, ni semua nilai actual lah. Tetapi bila dia require kita untuk compute the total production cost, dia suruh kita kira jumlah production cost, and then dia suruh kita kira cost per unit untuk perniagaan ini. I cannot use all three here, tak boleh guna. Sebab dari awal lagi dia dah bagi tahu dia ada POR. So bila dia ada POR, kita faham dia dah kira cost per unit tu dari awal, sebelum mengambil kira the actual manufacturing overhead incurred. Okay, so maksudnya dekat sini, for the manufacturing overhead cost, saya akan guna applied. I won't be using 26,800. Alright, so solution untuk soalan ni, I just straight away show you the answers lah. So nanti awak try and compute on your own. Okay, so 11,200 is my direct labor. Lepas tu direct material cost is 67,200, and then your applied MOH here ialah 19,600. How do you get 19,600? Sebab base dia tadi ialah direct labor cost. Okay, so direct labor cost ni maksudnya saya akan ambil 175%. Okay. So nak kira applied MOH tu, okay, madam akan ambil 175% multiply by, sebab kita guna direct labor cost. So pergi dekat jadual asal tadi, actual direct labor cost is 11,200. So kita akan darab dengan 11,200 to get the applied manufacturing overhead. Okay, so your applied manufacturing overhead dekat sini will be 175,000 tu darab je lah dengan
11,200. Okay, so sebab tu kita dapat RM RM19,600. Okay, yang ni, yang merah ni. Okay, so saya akan dapat my total production cost is 98,000. So tadi dalam soalan dia dah bagi tahu unit produce is 280 units. So untuk dapat cost per unit, you just ambil 98,000 ni, divide by 280. Okay, so your cost per unit, okay, will be, wah macam tahu-tahu je saya panggil dia, will be 98,000, okay, divide by 280 units. Okay, so that's how you come out with the cost per unit of RM350. Okay, so ini kalau kita guna normal costing. Okay, alright, this is normal costing. So normal costing you kena faham, kita akan guna actual DM, actual DL, tapi untuk MOH kita akan guna applied. Right? So this is the difference lah. Okay, between between actual costing and normal costing. Okay, so untuk topik ni, sebab you dah didedahkan dengan normal costing, so that means memang setiap kali kita kira pun kita akan guna normal costing system. And you will be using normal costing system ni sampai kamu selesai topik 11. Okay, sebab you kena faham dia sama macam AA015. Alright, bila kita dah belajar topik tu, the pengetahuan sedia ada tu you akan bawa terus sampai ke topik-topik yang seterusnya lah. Right, okay, so before I start, I'll record another attendance at 8:14. Okay, boleh nampak lah ada yang terkeluar, ada yang masuk balik. Right, okay, clear. Okay, so this is for page 77 in your notes. So nanti madam akan bagi dalam group lah. Alright. Okay, now we proceed with your tutorial. Okay. Alright. Ini tutorial anda, topik 5. Okay, so kalau tengok dekat sini, you dah diberi information untuk tahun 2013 for analysis. Okay, so dekat sini awak nampak dia bagi kamu estimation for direct labor cost. Lepas tu dia bagi kamu estimation untuk MOH. Okay, so ini yang kita akan guna untuk kira POR. Alright, lepas tu dekat bawah ni, yang ni adalah semua your actual costing, nilai sebenar. Alright, okay, so kita nak calculate POR based on direct labor hours. Okay, so direct labor hours dekat sini, kalau kita nak cari POR, we go for that 85,000 lah. Okay, yang RM16 tu ialah rate untuk 1 jam. So we are using the estimated direct labor hours. Kalau direct labor cost awak kena darab. Tapi yang ni hours, so kita ambil jam saja. So we'll be taking the 85,000 to calculate your POR. Okay, and kita akan guna the estimation of manufacturing overhead untuk kira POR. So this is direct labor hours. So kalau hours, that means jawapannya mestilah dalam RM. Okay, alright. So satu kita akan calculate POR. Yang kedua kita akan calculate whether we are getting a over applied atau under applied overhead untuk 2013, and then we prepare the journal entries to record apa yang you dah kira daripada nombor 2. Okay, alright. Untuk soalan tutorial ataupun apa-apa saja soalan yang berkaitan dengan topik 5, nanti topik 5 kita akan guna balik di topik 7 ya. Okay, so apa saja yang you dah guna dari awal, contoh dia bagi kamu satu basis untuk POR. So Roman 2, Roman 3, Roman 4, Roman 5 semua follow through answers. Maksudnya maklumat yang kita dah kira di Roman 1, kita akan bawa turun untuk
kegunaan pengiraan item yang lain. Contoh dia dah suruh awak kira POR dekat Roman 1. So bila kita nak kira apply MOH, kita akan gunalah apa yang kita dah kira dekat 1. And then bila kita nak buat number 3, kita akan gunalah apa yang kita dah kira di number 1 and number 2. Alright. This is for topic 5 and 7. Okay. So dia related lah. So kalau you dapat salah dekat Roman 1, dia follow through answers kan. So number 2, number 3 for sure akan salah jugalah. Okay. Jadi kena hati-hati sebab account di matrix tak sama macam account di sekolah. Okay, sebab account di sekolah tu dia ada satu terms iaitu terms jawapannya, something like that lah. I pun tak ingat dah apa dia. So kalau kata you salah dekat nombor 1, tapi bila you kira nombor 2 betul, you guna figure yang you kira dekat nombor 1 yang salah tu, masih boleh dapat markah penuh. Dekat matrix kita tak ada skema macam tu. So kalau you tak sama langsung dengan skema, memang tak ada markah langsung. Walaupun nombor 2, nombor 3 tu pengiraan awak betul, tapi sebab kita tarik jawapan yang salah daripada Roman 1, everything will be 0 lah. Tak ada markah diberi. Except for certain items yang boleh diberi markah. Alright. Okay, so untuk kira POR, kita ambil estimated MOH tadi. Kita bahagikan dengan estimated direct labor hours. Okay, so you'll get 11,400. Sorry. Astaghfirullahaladzim. RM11.40 per hour. Okay, alright. And then number 2, kita nak tengok whether we are getting over applied atau under applied. So tak tahu kan. Jadi ambil apply MOH sebab MOH ni basis dia ialah direct labor hours. So bila direct labor hours, madam akan guna actual labor hours lah. Okay, alright. So di mana saya dapat actual labor hours tu? Yang ini, yang 80,000 ni. This is actual activity. So actual activity ni selepas you kira POR, you akan guna untuk kira applied MOH. Sebab tu madam cakap hari tu, applied MOH tu dia 50-50. Dia ada nilai anggaran tapi dia juga didarabkan dengan satu nilai sebenar. So dia punya number tu is more relevant to the situation. Walaupun dia guna nilai anggaran tapi dia masih ambil kira nilai sebenar dalam production. So value tu boleh digunakan dalam pengiraan cost per unit. Okay. So your applied MOH tadi ialah RM11.40 dia punya POR. So kita darab dengan actual hours for the labor. So kita akan dapat 912,000. Okay. Okay. Actual MOH. Di mana awak dapat actual MOH? Okay. Actual MOH actually tak diberi secara direct dalam soalan. So kita kena kira. Okay. So yang madam highlight warna merah ni is actually your actual MOH lah. So you akan campur semua ni, yang merah ni, and will come out with the amount of RM1,001,000. Okay, so kita ada applied 912 and then bila kita dah habis buat production, you kira MOH, you dapati nilainya ialah RM1,001,000. So that means kita dapat under applied MOH by 89,000. Okay, so next we are going to journalize this transaction. Okay, all right. Medi Amani ada? Medi Amani? Kadang-kadang saya tak faham you all punya sleeping habit ni. You boleh bangun lambat hari-hari, you boleh tidur lambat hari-hari, you boleh tidur pukul 11 pagi, 12 tengah hari, which is already tak sure lah bilik you all ada aircon ke sejuk sangat ke sampai you tak bangun tidur ni. So yang tu saya pelik sangat ni. Okay. Alright. So Nadi Amani is not here. So make sure you don't fill up any attendance later. Okay. Mirsad. Mirsad ada? Mirsad pun tak ada.
Okay. Timothy? Oh yes, Timothy is here. Tim? Ya, Madam. Okay, macam mana saya nak catat journal, Tim, untuk question 1? Itu Ya. ditambah dia punya cost of goods sold, terus itu sebelah No. debit. You mention dia punya journal saja. Apa debit, apa credit. Boleh? Okay. Debit, Okay. Debit. cost of goods sold. Alright. Credit. Credit, manufacturing overhead. Okay, thank you, Tim. Alright. So your journal untuk soalan 1, kita akan debit cost of goods sold 89,000. Kita akan credit manufacturing overhead 89,000. Okay. So dia punya explanation in bracket di bawah tu, to record under applied manufacturing overhead ataupun overhead saja pun boleh. Okay. Alright. This is for question 1. Okay. Ada soalan nak tanya? Hi Tiffany, baru masuk. Madam boleh tengok balik actual overhead. Okay. Yang ni ke? Is this the one? Kena kira tu. Kena kira satu-satu. Salah ke? Betul, Madam. Ha? Betul. Betul? Kenapa hakim kira lain? Okay. Is it? Betul kan? Okay. Ya, Alright, Madam. betul Bila kan? kira dapat 923,000. 923,000, is it? Sekejap. Madam, kira sekalikan Yes. dengan indirect material tu. Ya, betul. Yang ni tak kira eh? You tak kira ni eh? Kira-kira sekali Kira-kira. dapat 100 tu. Yeah, okay. Yang ni, sebab dia ada beginning inventory. Okay, Allah, sorry. Bergerak pula screen ni. Okay. Lupa nak highlight yang bawah tu. Yang ni, is also actually, sepatut saya highlight ini sekali tadi. Okay, alright. This, yang kat bawah ni pun ialah inventory. Okay, so kita ada opening. Opening is 32,000. Okay, plus 100,000. Alright, and then minus 54 kan? Okay, so you dapat tu, you campur memang akan dapat ni lah. Yang ni awak kena beginning inventory plus purchase minus ending inventory. Lepas tu baru you campur yang merah dekat atas ni. Yang tu baru you akan dapat lah 1,001,000 ringgit. Okay, so that will be your actual manufacturing overhead. Manufacturing overhead ialah semua yang berkaitan dengan production yang tak boleh masuk dalam direct material and direct labor. So that means your indirect material dan indirect labor pun mesti dikira. Okay, alright. Ada orang nak tanya apa-apa untuk soalan 1? Soalan 1 okay? Tidak, Madam. Okay, thank you, Patricia. Patricia rajin respon kalau Madam tanya. Okay, okay, we go straight to question 2. Okay, alright. Untuk soalan 2, okay, yang ni dia bagi kamu different department. Okay, kamu kena faham bila Madam sebut department, it's actually diorang ni akan digabungkan untuk siapkan satu produk. Alright, so produk dekat sini kita tak tahulah. Alright, it's not mentioned in the question. Okay, dia cuma bagi tahu nama produk tu ialah XYZ. Tapi XYZ ni is a combination of 3 departments. Okay, kan saya pernah bagi contoh hari tu dalam kilang kan. Contoh macam kilang kasut. Okay, so mungkin department X tu dia buat tapak. Department Y tu dia jahit kasut tu. Okay, department Z dia mungkin packaging. Alright, tapi dia punya end product akan dapat shoes. So ini masih untuk kira satu jenis produk saja. Cuma this is what you learn in school tau. It's called pengkhususan. Those taking perniagaan dia akan tahulah pengkhususan. Maksudnya dalam kilang tu dia tak boleh satu orang tu buat semua benda.
So dia mesti akan fokus satu benda je. So kalau you department, you kerja dekat kilang, you kerja di department X, sampai bila-bila pun you akan duduk dekat X unless you dah train for something else lah. Okay, so kita akan buat dan kita akan gabung nanti. So bila kita nak kira cost untuk kasut, kita kena ambil kira X plus Y plus Z lah. It's not calculated separately. Cuma, okay, ada orang tanya, Madam kalau dah memang campur, kenapalah susah-susah payah buat X, buat Y, buat Z? Sebab dia punya basis untuk manufacturing overhead di setiap department tak sama. Okay, so bila dia punya basis untuk setiap department tu tak sama, you kena kira dulu applied for each department, baru awak boleh campur. Okay, apa rasional basis di department X, Y dan Z berbeza-beza? Saya dah cakap kan dia bergantung kepada proses. Right? Contoh, kalau department X tu dia kalau kata okay, kasut saya tak berapa sure sebab saya tak pernah kerja kilang, so I don't know. Okay, let's say kilang tu kita buat keripik pisang. Okay, so department X tu dia cuci bahan mentah kan, dia cuci pisang tu sampai bersih. So normally kalau kita cuci pisang sampai bersih in a mass production, okay, kita tak guna banyak sangat tenaga buruh, kita guna mesin. Okay, so the best basis untuk department X will be machine hours lah. Okay, sebab lebih banyak guna mesin. So let's say department Y tu dia mungkin dia akan slice. So maknanya dia perlu manusia untuk tolak pisang tu masuk dalam mesin dan pastikan pisang tu memang betul-betul slice nipis-nipis. So dia perlukan lebih banyak bekerja. So maybe dekat department Y dia punya basis dia tak akan guna mesin. Dia akan guna labor hours sebab labor hours tu lebih relevan untuk situasi dalam department Y. So that is why kalau you tengok nak kira applied ni depending on the POR. So POR tu bergantung kepada the reality in the production lah. Okay, so bila kita dah kira POR untuk setiap department, so each department will come out with different manufacturing overhead. Jadi bila you nak kira cost untuk produk di kabinet moden ni, barulah kita akan campur tiga-tiga tu. Okay, alright, so now you have department X, department Y and department Z. Okay, department X is using direct labor hours, direct labor cost. Department Y is using direct labor hours and department Z is using machine hours. Okay, so untuk X you akan dapat jawapan dalam bentuk percentage. Untuk Y dan untuk Z you akan dapat jawapan POR tu dalam bentuk RM. Alright, so now yang dia bagi dekat sini is budgeted information. So budgeted information ni samalah maksud dia dengan estimation. So we will be using all these figures untuk kira POR. So untuk department X, saya akan guna MOH yang ini. Alright, and sebab dia is based on direct labor cost, that means saya akan guna 1,500,000 ni as the basis. Okay, so untuk Y, we are using direct labor hours. So MOH dia ialah 1,500,000 ni, and direct labor hours, I akan guna 125,000 ni. Okay, and for department Z, kita akan guna machine hours. So my MOH will be 960,000, machine hours will be 120,000 hours of machine. Okay, so bila nak kira POR, kita ambil kira yang table di atas ni sajalah. Ini kita guna untuk POR. Okay, you kena faham betul-betul soalan. Alright, di bawah ni dia dah bagi kamu actual cost. So maksudnya selepas awak kira POR, once you are done with your POR, yang bahagian atas ni, table ni, jangan tengok dah. Done. Sebab kita hanya guna estimation figures untuk kira POR sahaja. Once you are done with the POR calculations, kita akan proceed to apply. Okay, so bila apply, you akan guna POR yang you kira dekat atas tadi, you akan guna semua actual figures yang ada dekat bawah. So bila awak jawab selepas soalan POR tu, jangan tengok dah table atas ni, kita fokus table yang kedua ni sahaja. Okay, that's
one thing that you need to understand lah betul-betul supaya kamu tak silap ambil figure. Ada setengah student, dia dah kira POR, lepas tu bila dia kira pula apply, dia pergi ambil pula balik nilai estimation. Bukankah you dapat balik nombor asal? Which is actually not so clever lah. Okay. Alright. So nak kira POR for each department. Okay, dia mention each department. So bila dia kata each department, so kita kira satu-satu. Okay, number 2, dia suruh kira applied overhead for each department. So I akan kira applied MOH untuk X, applied MOH untuk Y, applied MOH untuk Z. Okay, that's 2. Number 3, kita akan calculate either we are getting over applied atau under applied overhead for each department. Setiap satu kena banding, kena compare. Okay, tetapi kalau soalan kata calculate over applied or under applied overhead for the product. Dia tak kata each department for the product. Kalau for the product, you kena campur tiga-tiga dulu baru compare dengan one item. Okay, tapi yang ni clear lah. Dia nak banding dengan each department sahaja. Okay, number 4. Yang ni saya rasa semua orang akan dapat salah. Show the adjusting entries to write off over applied or under applied overhead. Okay, adjusting entries, kalau awak belajar AA015, setiap tahun kita buat adjusting entries untuk satu ledger sekali sahaja. That means kalau I ada adjustments untuk revenue, saya buat sekali tu je. Saya ada adjustment untuk bad debt expense, I buat sekali tu saja. So bila saya buat adjusting entries pun, I only have one pair of journal. Saya tak boleh ada untuk X, tak boleh ada untuk Y, tak boleh ada untuk Z. That is actually wrong. Sebab adjusting entries tu, you buat semasa account nak tutup, you buat untuk satu ledger sekali saja, once only. Okay, so kalau you faham apa you belajar dekat AA015, should be okay lah untuk number 4. Okay, alright. So, I tunjuk POR dulu. So, POR untuk X is 78%. POR untuk Y is RM12 per hours. Okay. And POR untuk Y is RM12. Z is RM8 per machine hours. Okay. Alright. Ada apa-apa nak tanya? Untuk POR saja. Ada? Tak ada. Okay, clear. Okay, so now kita akan kira applied. Madam memang terus tunjuk ya, unless you don't mean like, yes Desmond, I lebih suka you buat table. Cuma you tahu tak apa masalah dia? Sebab selalu bila madam buat table, soalan you all akan tanya, madam, kalau tak buat table bolehkah? Okay, so sekarang saya tak buat table. Tapi saya suka pula bila saya tak buat table ada orang tanya, madam boleh tak buat table? Okay, actually table tu membantu dari segi susunan jawapan lah. It's clearer for you to see also. Okay, table or without table should be okay, no problem. Alright. Okay, next is the, saya terus tunjuk jawapan kalau you tak faham, please tanya. So applied, saya akan darab dengan actual activity. That means semua POR ni, madam akan darab dengan item yang berada di table bawah ni saja. Table atas saya dah tak tengok ya, sebab I'm done with my POR calculations. So now I am going to proceed with my applied MOH and also my adjusting entries. Okay, alright. So now my applied MOH. Okay. For X is 93,600. Okay. For Y is 132,000 and for Z ialah 83,200. Okay. Alright. So dia suruh kamu tentukan over apply atau under apply. Over apply, under apply, saya lebih suka guna table. Guna table, you nampak tersusun.
dan senang awak nak buat adjusting entries. Sebab ada a few yang rajin tanya madam soalan tu, dia selalu screenshot, screenshot pula, dia selalu gambarkan dia punya jawapan tu. Memang ramai yang just kira macam tu saja. Tapi I prefer you to guna table. Sebab bila table, kita boleh nampak applied dengan actual tu lebih clear. Okay. So untuk X, you have 4,400 of under applied. Lepas tu untuk Y dengan Z kita dapat over applied by 6,200. Okay. Alright. Sekarang kita nak buat adjusting entries. Tapi you need to bear in mind adjusting entries awak kena ada satu saja. So macam mana I nak combine all these three? Macam mana I nak combine X plus Y plus Z? Okay. So kita nampak dekat sini. Alright. It's under applied. Under applied tu maksudnya negatif lah kan. Negative 4,400 plus 3,000 plus 3,200. Okay. So the combination for one product sebenarnya is you akan dapat over applied. Kan? Okay. Over applied by 1,800. So nilai ni yang saya akan guna untuk adjusting entries. Madam, tak perlu tunjuk pengiraan yang actual MOH tolak apply MOH ke? Just directly tulis under. Kita tak perlu tunjuk lah Rian, sebab actually kita bukan nak tengok you mengira, kita nak tengok you compare. So kita tahu kalau nilai yang greater or lesser tu you akan dapat it's either over applied atau under applied kan. So by having this table saja, actually kita dah buat comparison. Di sini saya dah buat perbandingan dah. So I tak perlu tunjuk 93,600 tolak 98,000 unit. Kita faham kalau applied lebih kecil daripada actual, dia akan jadi under applied. Okay, alright. Saya ingatkan lagi sekali yang tepi sini. Over applied, under applied tu. Your answers mesti ada over applied atau under applied. You tak boleh tulis over, under je. Tak boleh Satu lagi, you tak boleh letak jawapan you dalam bracket atau negatif. Please. Sebab kita bukan nak tahu nilai tu positif ke negatif. Kita nak tahu dia under applied atau over applied. Okay, so there's no such thing as negative and positive. Saya tahu ada orang nanti kejap lagi dia hantar jawapan, memang ada jawapan negatif positif ataupun bracket dalam jawapan dia. And I akan jumpa banyak nanti. Which is Madam dah tegur hari tu, saya dah mention dalam kelas. There's no such thing as answers dalam bentuk negatif di dalam perakaunan. Okay, sama lah macam kita kira net profit. Tak ada net profit negatif. It's either you dapat profit atau you dapat loss sajalah. So interpretation tu is very important in accounting. Okay, we are not doing maths. So there's no such thing as negative positive. Dia cuma either profit or loss, over applied atau under applied, things like that. So you need to really justify your answers, alright? Okay, so sebab kita dapat over applied 1,800, jadi jawapan you akan jadi debit manufacturing overhead sebab over kan? So kita kena tolak daripada COG. So credit cost of goods sold. So this is to record over applied overhead. Okay. So ada orang akan tanya, Madam, nak tunjuk ke macam mana dapat 1,800? For me tak perlu tunjuk. Sebab kita tahu sebenarnya 1,800 tu dapat dari sini. Okay. Explanation kena buat Hafizah. Sebab soalan minta adjusting entries. So kalau awak belajar AA025, cara buat general journal. General journal mesti ada satu account debit, mesti ada satu account credit, mesti ada satu nombor debit, mesti ada satu nombor credit, mesti ada satu explanation. Setiap satu ni ada tick. Okay, so you tak nak buat explanation boleh. So tak ada tick dekat situ, markah kurang lah. So awak bayangkan kalau you ada 10 journal, ada 10 tick awak kurang masa exam nanti. Okay, so please kecuali soalan kata omit explanation. Cerita dia macam ni lah apa you dah belajar daripada awal, kita apply sampai habis.
Tak kira lah dia AA015 ke AA025, especially when you are writing journals ke doing ledgers or whatnot. Alright? There's no such thing as kita dah belajar tahun lepas, hari ni kita tak guna dah benda tu, so kita tak akan guna pendekatan tersebut. Okay, one simple analogy lah saya bagi. Mak kita dah ajar dari kecil kalau makan nasi mesti masuk ikut mulut. Okay, itu dia ajar masa kecil. Masa besar, I rasa mak you tak ajar pun macam mana cara you makan nasi kan? Tapi you faham, bila makan nasi memang masuk ikut mulut. Setakat ni tak ada lagi pelajar matriks yang makan nasi ikut telinga. Dengan alasan mak saya tak ajar pun bila saya masuk matrik makan guna nak masuk ikut mulut ke ikut mana. Fine? Is it okay? Okay. Don't get me wrong ya, Madam bagi analogi saja. Okay. So please ya. Hafizah, I bukan marah you. Okay, I'm just telling the rest sebab saya rasa bukan awak seorang saja yang tak tulis explanation. Daripada 121 orang pelajar saya ni, mungkin 5 orang je buat explanation. The rest all semua samalah satu kapal. Okay, so kapal ni lah yang akan sama-sama karam ataupun sama-sama sampai destination. Okay, so for the time being sebab air pun tak ada, so insyaAllah tak karam lah. Nanti bila air ada balik, tak pasti karam ke tak karam. Alright. Okay, kita tengok soalan 3. So you are done with number 2? Clear? Madam wajib tulis ke nilai lepas under apply. Apa maksud tu Hafiz? Saya tak faham. Wajib tulis ke nilai lepas under apply over applied? Yes. You mean this one is it? Maksudnya, okay. Maksudnya jawapannya macam ni? Macam tu ke? Betul ke Hafiz? Salah. Okay, sebab bila kita buat analyse and kita tak minta you just, okay, dalam accounts, sama lah macam you buat cost volume profit hari tu kan, dia suruh you setuju atau tidak dengan kenaikan. Kalau setuju kenapa? Sebab you kena sebab kita based on figures. Okay, so kalau kita setuju sebab nilai dia macam ni, kalau kita tak setuju sebab nilai dia macam tu. So you nak tentukan dia over apply atau under apply, you need to mention by how much. Okay, sebab dekat sini ada 2 tick. Okay, you tentukan dia under apply atau over apply is one situation. You tentukan figure dia is one situation. Sebab kadang-kadang ada setengah pelajar over apply, under apply dia dapat betul, tapi nombor dia main petik je nombor mana-mana. So sekurang-kurangnya tak salah semualah. Still get marks for that under apply or over apply. Okay, so answers mesti dengan figure. Alright Hafiz? Boleh Okay, number 3. Syarikat perabot eksklusif uses POR machine hours rate to absorb the manufacturing overhead. So dia guna, dia guna machine hours. I want to circle this one. Machine hours. So POR nanti akan guna machine hours. Okay, yang ni soalan dia tak susah. Cuma kita kerja backwards, kerja ke belakang. Okay, dalam dia ada 2 situation. This is 2012, this is 2013. Okay, alright. 2012, dia bagi kamu budgeted machine hours dan dia bagi kamu POR. Whereas kita tahu, nak kira POR, kita kena ada budgeted MOH. Okay, Madam boleh ke scroll ke question 2? Saya tak sempat tanda, ya Allah. Korang ni selalu ketinggalan kereta api. Dah? Okay. Sudah ke Rahima? Sudah, okay, alright. Thank you. Okay, okay. Go back to the question. Okay, so sekarang kita tahu nak kira POR, kita akan guna budgeted MOH sebab sekarang ni kita guna machine hours as basis. So kita akan guna budgeted machine hours. Okay, cuma dalam situasi di sini, okay, POR kita dah diberi which is RM18.20. Okay, budgeted MOH, kalau you baca ni, tak ada. Budget MOH tak ada. Tapi budgeted machine hours ada. 132,000. So boleh ke saya cari budgeted manufacturing overhead? Boleh lah.
darab je lah. Okay. Itu kalau kita nak cari budgeted MOH. Right. Okay. Di bawah tu dia dah bagi kamu applied MOH. Lepas tu dia bagi yang ni is actual. So this is actual. This is applied. Apa kaitan? Okay. Applied ni ialah applied MOH ni ialah your POR times actual activity. So maksudnya your applied ni is 2442. Okay. 440 equals to POR dia dah bagi RM18.20. Nanti dia suruh awak cari ni kan. So carilah. Okay. So kita kerja ke belakang saja. It's not that difficult lah. Cuma nak kena bagi faham. Awak pusing lah you punya formula tu. Okay. Alright. So ini untuk information for 2013. Okay, dia kata budgeted machine hours is 5% higher than the actual machine hours. Maksudnya saya kena cari dulu actual machine hours dalam 2012 dan figure tu nanti saya akan darab dengan 5% to get my budgeted machine hours. Kenapa saya nak cari budgeted machine hours tu? Mestilah ada kaitan dengan POR. Baru saya boleh kira. Okay, sebab dia bagi kat sini budgeted MOH, dia tak bagi budgeted machine hours. So, I nak kira POR untuk 2013, I kena kira dulu budgeted machine hours. Okay, so yang di bawah ni actual data. Alright, so this is for machine hours and this is for labor hours as well. And di bawah ni semua actual data. Yeah, ini semua maklumat sebenar. Alright, so kita boleh differentiate lah dan kita boleh determine and classify account ni dia duduk under which item later. Alright, okay, so now kita kena kira budgeted overhead untuk 2012. Lepas tu kita nak kira actual machine hours untuk 2012. Bila dah dapat actual machine hours untuk 2012, kita boleh guna untuk kira budgeted machine hours for 2013. So bila you dah kira budgeted machine hours for 2013, you boleh guna nilai tu untuk kira POR pula for 2013. Okay, and then kira applied. Lepas tu calculate the actual overhead for 2013 based on yang merah-merah madam highlight ni tadi. Lepas tu tentukan overapplied or underapplied and prepare the journal. Okay, so ni dia minta semua lah. Alright. Okay, so number 3. So your estimated overhead untuk 2012 RM2,402,400 sebab RM18.20 ni dah diberi dalam soalan. Okay, 132 yang ni ialah estimated machine hours. So kita nak cari yang atas ni kan. Okay, so just darab je lah cross. Okay, RM18.20 darab 132. So you akan dapat estimated hours of RM2,402,400. So ini untuk Roman 1. Ada apa-apa nak tanya? Tak ada? Okay, clear. Alright. Sekejap ya. Okay, alright. So now kita nak kira. Sekejap, I mencari orang sekejap. Still not present. Okay, so now kita nak kira actual machine hours untuk 2012. Okay, so applied MOH equals to POR darab actual machine hours. So actual machine hours tak diberi dalam soalan. Tapi tadi you dah ada applied MOH. Yes, dia. Tadi dia tanya kalau tulis formula tu dapat markah ke? Tak ada markah. Okay, So, madam, thank you. so tak nak tulis lah. Boleh, tak ada masalah. Okay, kalau you Okay. just want to go straight away to this, boleh, tak ada masalah. Cuma kadang-kadang kita tak setiap kali tu ingat kan, so setengah orang dia suka tulis. Okay, tak tulis tak ada markah. Memang tak bagi markah kat situ. Kita bagi markah start daripada you letak figures lah. Alright. Kalau bawah tak sempat kira, tulis
formula je pun memang I tak boleh buat apa-apa lah. Tak boleh bagi apa-apa pun. Okay, alright. So untuk actual machine hours yang applied dah tahu, POR masih yang sama, that RM18.20. Janganlah pergi kira POR baru. Ada orang kira POR baru dapat RM18.50 lah apa. No need. Okay. And then kita darab, we are supposed to multiply dengan actual machine hours sebenarnya, tapi tak ada. So you use that figure to get your machine hours. So kita akan dapat RM134,200. Okay. Ini actual machine hours untuk 2012. Lepas tu, dalam info tadi dia bagi tahu, estimated machine hours untuk 2013 ialah 5% higher than actual machine hours for 2012. So maksudnya saya akan guna figure ni, okay, untuk kira estimated machine hours. Alright, okay. So macam mana sebenarnya nak kira? Okay, kalau awak tengok balik dalam soalan, dia bagi kamu estimated. Okay, dia bagi anda estimated budgeted overhead. Okay, alright. Untuk orang yang tak faham apa yang berlaku kat sini, okay, sebenarnya kita akan kira dulu estimated machine hours, right? Okay, so estimated machine hours tu sebenarnya ialah 5% lebih tinggi daripada actual machine hours. So 5% lebih tinggi is 105%. Okay, multiply by RM. RM pula dah, sorry. It's machine hours, right? 134 and 200. Okay, ini untuk awak kira estimated machine hours. Okay, kenapa you nak kira estimated machine hours ni? Okay, so yang ini you akan dapat 140. Okay, so yang ni you akan dapat 140,910. Ini ialah estimated machine hours for 2013. Ya, ini saya tak tunjuklah dalam jawapan. Tapi kita perlu benda ni sebab nanti I nak kira POR untuk 2013. So nilai ni, yang merah ni, 140,910 ni, I'm supposed to have it here, letak di bawah ni. Okay, tapi benda tu simple je, tak perlu banyak. That's why madam terus letak dia dekat bawah ni terus. So saya tak perlu asing lah kira machine hours di luar. Okay, so I terus straight away jawab soalan 3. So nak kira POR untuk 2003, saya akan ambil estimated MOH untuk 2013. Saya akan divide dengan estimated machine hours. Okay, so for those yang tak faham why madam letak bawah tu, this is actually this one lah. So boleh je nak gantikan dengan 140,910. You still get RM18.60. So that is the machine, the POR untuk 2013. Okay, alright. So now kita akan guna POR ni untuk kira applied MOH for 2013. So actual machine hours untuk 2013. Okay, kalau you tengok dia dah bagi dalam soalan yang saya merahkan semua tu, the info of actual figures tu. So labor hours untuk 2013, the actual ones is 139,260. So I terus darab dengan POR 2013. Jadi applied MOH untuk 2013 is 2,590,232. 236, sorry. Okay, alright. So kita dah dapat lah apply MOH untuk 2013. Okay, soalan 5, dia minta kamu kira actual MOH. Okay, so this is the actual MOH. Okay, ada orang tanya, Madam, maintenance expense ni masuk dekat MOH ke? Okay, dia very vague lah sebenarnya. Yang ni agak kabur kan, keliru sikit. Tapi kita faham, mostly factories memang ada maintenance. Actually it's for the machine. So sepatutnya dia adalah, kena ada sebutlah maintenance machine ke ataupun factory maintenance. Okay.
Alright, tapi yang ni actually memang dia akan masuk bawah MOH lah. So your actual MOH for 2013, Madam kenapa 105? Okay, Fazrina tengok soalan sekejap before I proceed with number 5. I go back to the question. Okay, Fazrina, kalau awak tengok soalan ni, dia kata, this part Fazrina, yang merah ni, Madam highlight untuk kamu. Allah, silap. Okay. Yang merah ni Fazrina. Dia kata budgeted machine hours untuk 2013 ialah 5% lebih tinggi daripada 2012. Okay. So kalau kita kira macam biasalah, selalu yang kita buat ialah 5%. Sebab kita nak tahu 5% tu berapa kan. So 5% tu you akan darab dengan 134, 200. Betul? Okay. So kita akan dapat dekat sini 6,710 jam. Ini 5%. Tapi kalau I nak dapatkan jumlah machine hours untuk 2013, maksudnya saya akan ambil 6710 ni, saya kena tambahlah dengan 134. So saya dapatlah jumlah yang baru untuk 2013. Saya tak nak buat kerja 2 kali. So I teruslah darab dengan 105 sebab 100 tu is equal to 134,200. Okay, 5% tu is the kenaikan kan, peningkatan dia lebih tinggi daripada 2012. Yang ni I nak cari untuk 2013. This is actually sama macam kita kira discount ataupun interest dalam AA015. Sebab kita tak, macam sales tax semua tu kan, kita tak kira 5% dulu, lepas tu kita campur balik dengan nilai asal. Sama je sebenarnya. So lebih baik kita darab terus dan dapat figure baru. Fazrina okay? Boleh faham ke? Fazrina? Okay. Alright. Okay, so you are done with the MOH. Okay. So sekarang dia suruh awak kira over applied, under applied. So saya asing dah letak kiri kanan lah ya. Sebab saya tahu you letak 2012 you kira. Lepas tu 2013 you kira. So untuk kelas saya tunjuk lebih clear, I letak sebelah-sebelah kiri kanan. Okay. So 2012 apply MOH, bandingkan dengan actual, you dapat over applied. So bila dapat over applied, kita akan debit manufacturing overhead, credit cost of goods sold, dan kita akan catat dia punya explanation. Okay, for 2013, okay, you dapat under applied. Okay, so bila under applied, kita kena tambah balik lah. Masukkan semula ke dalam COGS. So you'll get COGS 99,764. You credit manufacturing overhead 99,764. Okay, ada soalan nak tanya? Untuk nombor 3. Siapa tu angkat tangan? Yes, Bradley. Ya. Boleh tengok actual overhead lagi? Boleh, no problem. Yang ni. Is it? Yes. Okay. Patricia, nak tanya apa Patricia? Madam boleh tengok 5. Okay. Tu. Wah, Patricia and Bradley, sorry. Berfikir benda yang sama. Okay. Ada apa-apa nak tanya on your this one? On question 3? You have any question on this? Yang lain? Yang lain okey ya? Tak ada. Sedih je bunyi. Okay. Alright. Nadi Amani, are you there? Tak ada. Mursal? Tak ada. Adham ada. Okay. Sejuk barangkali kan? Tak sempat bangun. Nampak sangat tak semayang subuh? Hai. Kalau kita dengan Tuhan pun tak betul, macam manalah Tuhan nak bagi apa yang kita nak. Okay. Alright. So number 3 clear? Boleh? I proceed to number 4. Boleh? Okay. Alright. Question 4.
Question 4 ni simple je sebenarnya sebab dia bagi you budgeted production overhead, dia bagi budgeted direct labor. Yang this one is very straightforward lah. Okay. So yang untuk number 4 ni I straight away show you the answers ya. Okay. So untuk budgeted overhead for 2012, POR nombor 1 RM4 per hour. Okay, number 2, we are calculating POR based on direct labor cost. So bila dia ada direct labor cost, okay, cost make sure your answer is in percentage. That means jawapannya itu kau akan darab dengan 100%. Okay, and then kita kira applied MOH untuk Oktober based on direct labor. Tapi kalau kita kalau kita guna direct labor cost, dia punya apply MOH is 10,050 sen. There's a difference of 50 cents there. Sebab apa? Sebab labor hours dengan labor cost is related kan, ada kaitan. Jadi method ni madam akan guna untuk kira POR sahaja. Okay. And then yang kat bawah ni actual figures. Okay. So actual figures ni saya akan guna untuk kira applied dan juga banding untuk dapatkan over applied atau under applied. Okay. Alright. Basis yang kita guna ialah direct labor cost. Okay. So you akan kira satu saja POR lah untuk number 5. Alright. This one is also very easy and very straightforward. So kita kira POR dulu. And then kita kira applied MOH. Lepas tu you kira production cost and cost per unit. So production cost and cost per unit, that means saya akan guna direct labor hours, direct labor cost, direct material cost, dua ni. Tapi MOH saya tak akan guna 26,800 ni sebab kita ialah normal costing. So nak kira cost per unit kita akan guna applied MOH. Sebab tu kita kena kira applied MOH dulu so that you can calculate the cost, the production cost and the cost per unit for Maxi. Okay, and then baru kita tentukan is either over applied atau under applied. Alright. Okay. So your POR ialah 175%. Okay. And your applied MOH is 19,600. Alright. Ni sebenarnya samalah macam contoh madam tunjuk awal-awal tadi. Okay. This is the missing part in your notes just now. Alright. So nak kira production cost, kita ambil actual labor cost, actual direct material cost, tapi kita campurkan dengan applied manufacturing overhead. You get the total cost of 98,000 ringgit. Okay, ini semua ada RM kat depan ni. Sepatutnya. So kita bahagikan dengan unit produce. Unit produce is 280 units. So kita akan dapat cost per unit which is 350. Okay. So ini untuk number 5. Okay, so sekarang kita tahu kita punya applied MOH is 19,600.
Okay, actual dalam table tadi ialah 26,800. So applied lebih kecil kan? So it's under applied by RM 7,200. Okay, soalan minta kamu compute saja, kiralah calculate. Okay, so there won't be any journal entry dekat sini. Just bagi tahu saja over atau under applied by how much. Okay, alright. So this is for number 5. Ada apa-apa nak tanya? Number 5. Clear? Okay, we're going to proceed to number 6. Okay, ini nombor 6. Okay, dekat atas ni semua dia bagi budgeted. Okay, this is the figures yang saya akan guna untuk kira POR. Okay, di bawah tu dia bagi the following cost occurred. You nampak perkataan occurred ke atau another one yang sebenarnya normally you'll come across with this word lah, incurred. Okay, ni maksudnya betul-betul terjadi. Kejadian sebenar, bukan cubaan. Alright, so the actual cost for 2012, direct material dia 14,700. Madam boleh tengok lagi question 5. Si Rafi ni ketandas ke tadi? Rafi, saya bagi you 2 minit. Sekejap the rest. Sudah Rafi? Okay, sudah. Alright. Okay, so direct labor cost 13,000. Cuma manufacture overhead ni nanti kita akan guna untuk bagi actual, dia suruh kita compare. So kalau kita nak kira cost, kita ambil 2 atas ni saja and then kita akan plus dengan apply. So ini yang awak akan guna ulang-ulang dalam starting from topic 5 lah. Okay, so kena faham. Sekarang kita buat normal costing, normal costing, normal costing. So bila normal costing maksudnya saya dah boleh kira cost di awal production, even before the production start. That means my manufacturing overhead cost bukan nilai sebenar, tapi adalah nilai applied. Okay, so bila ada nilai applied, kita faham the first thing that you need to kira, okay, is your POR. Okay, so ulang-ulang balik benda yang sama je. Kalau you faham, bukan hafal kalau you faham, you bagilah soalan macam mana tinggi pun dia punya darjat, kita mesti boleh jawab. Okay, alright. So ini actual unit produce. Okay, so kita akan compute apply manufacturing cost, overhead cost. Kita akan kira product cost per unit and kita akan kira lah amount overhead, whether over or under apply, and then the last benda tu kita akan buat journal. Okay, kalau awak perasan soalan tutorial ni sama je tiap-tiap kali kan. Dia suruh kira POR, lepas tu dia kira product cost per unit, lepas tu dia suruh tentukan over applied ke under applied, lepas tu dia suruh buat journal. Kenapa ya? Sebab tu setiap kali before I start the lesson, saya akan tunjuk kamu learning outcomes yang dalam kotak di nota tu. Okay, learning outcomes tu kalau you tengok, it comes in sequence, dalam turutan. So, apa yang kita akan belajar dalam topik tersebut, itulah cara dia akan susun apa yang dia akan tanya dalam peperiksaan atau soalan. So, kita boleh nampak sendiri flow dia. Oh, saya akan start belajar POR dulu, lepas tu saya kira applied, lepas tu saya compare, lepas tu saya buat journal. So, kita faham tiap-tiap kali pun flow dia macam tu. Okay, sebab soalan ni ditanya based on your learning outcomes. So, yang tak ada dalam learning outcomes memang dia tak boleh tanya lah. Kalau dia tanya juga, kita bagi you markah bonus. Okay, tak tahulah siapa yang tanya tu. Right? Okay, so now your applied MOH ialah 80% sebab kita guna direct labor cost ya. So, your answer should be in percentage form. Your applied MOH should be 10,400 ringgit. You take your POR, which is 80% tadi, kita akan darabkan dengan actual labor cost. So actual labor cost dalam soalan ialah 13,000. So kita dapat applied MOH 10,400. So dekat sini pun, saya dah boleh banding dah boleh tahu dah whether I'm getting a over applied ataupun under applied MOH. Alright? Okay, and then number 2, we are supposed to calculate the product cost per unit. So saya akan guna actual direct material, actual plus 10,400 ni.
Okay, so my product cost per unit will be RM190. Okay, okay, sebelum you tanya, I bagi tahu. Perlu tiap-tiap kali buat table ke madam? Tidak. Tapi kita kena faham bila kita kira product cost per unit, the figures, nombor tu mesti datang bersama-sama item. Faham? Nombor tu mesti datang bersama-sama item. Awak tak boleh kira macam ni 14,700 campur 13,000 campur 10,400 bahagi 200 unit. Dapat 19050. Okay, kalau macam ni, I boleh bagi markah kat sini. Tapi sini kan, saya tak boleh bagi awak markah sebab saya tak tahu 14,700 tu apa, 13,000 tu apa, 10,000 tu apa. Okay, you janganlah cakap, madam ni takkanlah bodoh sangat sampai tahap macam tu. No, this is not about bodoh ke tak bodoh. Kita jawab soalan exam seolah-olah macam orang yang menanda tu tak tahu apa-apa. But when you write your answers in sequence dalam bentuk yang sistematik, automatically dia bercerita bagi pihak you. Madam kalau bagi tahu sudah sedia dari atas, maksudnya Azlan buat macam ni ke? Azlan buat direct material plus direct labor plus applied MOH. Macam tu. Lepas tu, you buat macam ni. Macam tu ke Azlan? Okay, kalau macam ni boleh. Tak ada masalah. Okay? Tapi kalau you terus keluar figure, sebab tadi ada orang tanya kan, madam nak tulis tak dia punya formula kat atas? I kata tak payah kan. Ni bukan formula ya. Ni ialah item. Okay, so ni kena faham betul-betul. Alright, so make sure your numbers tu comes together with the item tu comes together with the value. Okay, dia tak boleh jalan sorang-sorang lah. Dia macam tayar lah. Tayar kalau kereta kena jalan sekali 4, dia tak boleh jalan 2 depan je atau 2 belakang saja. Okay, alright. So that is for number 6. Last one, number 3 ya. So kita banding your over applied and applied tadi, you get 1,400. Okay, it's under applied. So kena tambah balik masuk dalam COGS. So kita akan debit cost of goods sold, kita akan credit manufacturing overhead to record under applied overhead atau MOH, manufacturing overhead. Alright. Okay, that is for number 6. Ada apa-apa nak tanya? Tak ada, clear. Okay, kita pergi nombor 7. Nombor 7 ni tak adalah susah sebenarnya. Cuma pening-pening sikit lah. Okay ada orang tanya, madam apa job 310 ni? Okay, you kena faham production dalam kilang dia go by batch. Batch pengeluaran Okay, sebab kita tak tulis pengeluaran Januari, pengeluaran Februari, pengeluaran sebab kita ada banyak Januari, kita ada banyak Februari. Takkanlah tiap kali nak tulis tarikh kan? So we go by batch. So setiap order form untuk your material requisition form apa semua tu, dia akan based on which batch of product. So maksudnya kat sini dia dah keluar cycle barang tu sehingga 310 lah. So batch ni adalah batch yang ke 310. Dia masih buat produk yang sama. Cuma pengeluaran tu ialah Suhaila, ya Allah. You all ni kan bila saya dah masuk soalan lain baru nak patah balik belakang. Aduh, awak punya line lagging tu memang macam saya ni jauh sangat kan. Ya, I patah balik. Okay, Suhaila dah. Sabar, saya okey lah Izzat. Saya tak ada masalah. Tapi macam dah 2-3 minit di soalan yang seterusnya tiba-tiba suruh reverse balik kan. Kalau awak naik motor 2-3 minit tu dah jauh juga tau. Nak patah balik. Suhaila dah? Okay, welcome. Okay, tak apa. It's okay. Madam, journal entries boleh tiada buat dalam box. You mean yang ni Yes, boleh. Tak ada masalah. Okay, you tak buat sebab kita faham kan, you buat journal selalu dulu tu you buat kotak. Okay, tapi kalau catatan journal yang untuk topik, sebab sekarang ni kita belajar AA025. We are doing costing.
So kita tak tekankan sangat apa yang kita buat dalam AA015. That means I am not going to be very detailed on the journal entry, writing and all. Tapi item dia kena ada lah. Itu yang saya cakap tadi. Make sure your journal ada debit, ada credit, ada nombor, debit dan credit, and ada explanation. Box tak perlu, so that means tak adalah tajuk tu, particulars, date and what not. Sebab kalau you perasan, memang tak ada tarikh kan? So bila tak ada tarikh, then should be okay lah. Right? Okay. So we go back to number 7 tadi. Okay. Yang ni dekat atas ni, dia bagi kamu budgeted overhead untuk A and untuk B. Okay. And then dia bagi kamu actual overhead. It's a different department tapi untuk buat satu barang yang sama. Okay. Lepas tu expected activity. Expected machine hours. Actually, I don't like to use this word lah. It's supposed to be estimated. Alright. So make use of the word lah, estimated ataupun budgeted. Okay. And then kat bawah tu dia bagi kamu actual direct labor hours and then actual machine hours. So for the year, several jobs were completed. Several jobs ni maksudnya beberapa batch pengeluaran dah dibuat lah. Sebab dari Januari sampai Disember, you punya cycle pengeluaran tu ada banyak tau. So batch yang pertama tu mungkin 310. Lepas tu kita sambung 311, 312. Kenapa ada batches tu? Sebab ada yang dia akan siap dan dia tak siap, dia dah masuk untuk next batch. Contoh kan, okay, kita start January. So batch tu ialah 310. So barang tu buat. Lepas tu masuk February, kita dah start batch 311. Tapi ada beberapa item dalam 310 yang belum siap. Dan dia kerja tu akan disambung di February. Tapi you kena faham February dah buat 311. So yang masuk daripada 310, dia masuk ke February untuk disiapkan bersama-sama dengan job 311 tu, yang tu is your work in process inventory. Kerja tu sedang berjalan kan, sebab production tu kan cycle, dia pusing. So dia sambil-sambil dia masukkan raw material untuk item baru 311, dia juga siapkan job 310. Sebab tu your batch of production tu is very important. Kalau you beli barang pun, saya tak perasan lah you tahu ke tak. You beli ubat ke apa especially you buka dekat belakang ke dekat packing dia tu, dia mesti ada batch, manufacturing batch. Dia ada nombor. So itu yang menentukan bila dia dikeluarkan. Okay, tapi you tak tahulah sebab figure tu dia punya kilang je yang baca yang tahu. Okay, alright. So now kita nak fokus pada satu batch of production saja, which is 310. Okay, so 310 dekat sini, dia bagi untuk siapkan job 310 ni. Kita perlukan 20,000 direct materials. Lepas tu kita perlukan direct labor. Direct labor dekat A dengan B tak samalah. Okay, why? Sebab kalau you tengok dekat atas ni, the company has 2 departments. Okay. Several jobs seperti ni. Lepas tu dia guna POR dia to assign is by using the direct labor hours. Okay, alright. So pekerja yang kerja dekat department A tak samalah dengan pekerja yang kerja di department B. Tapi direct material dia sama. Bukannya tiap-tiap kali pun dia akan masuk. Contoh kan, you buat kasut. So department A tu akan buat tapak. Department B dia jahit je. So dia tak bawa masuk pun direct material. Sebab direct material yang getah tadi tu semua dah bawa masuk dekat department A. So dekat department B dia just proceed with the process saja. Dia tak ada masukkan direct material. That's why you nampak direct material tu masuk sekali saja. Sebab dia untuk satu batch produk. Okay. Tapi orang kerja dekat A untuk buat tapak dengan orang kerja dekat B untuk jahit kasut tu adalah orang yang berbeza. So rate gaji dia mungkin tak sama ataupun masa kerja dia pun tak sama. Okay, alright. So machine A ni guna machine hours of 100 machine hours. Maknanya dia lebih banyak to labor kan. Machine dia mungkin dia tak guna banyak sangat dalam department A. Tapi department B dia guna banyak machine. So machine hours tu lebih banyak berjalan lah. It's 1,200 hours. Okay, produce sebanyak 10,000 unit barang. Okay, so we are calculating the POR first. Okay, sebab kita nak tentukan the POR rate. And by using the POR, kita akan kira cost per unit
for batch 310. Kita nak kira untuk 310 saja. Okay. Lepas tu kita akan kira balik batch 310 tu tapi using departmental overhead rates. Okay, departmental overhead rates tu maksudnya kita asing. Yang first ni dia guna satu saja, direct labor hours. Tapi untuk tiga ni dia asing. A guna labor hours, B guna machine hours. Okay, so the calculations for both will be slightly different. Sikit aja beza. Okay, so your POR untuk the first batch, untuk pengiraan yang pertama ni, kita akan kira based on direct labor hours. So your POR ialah RM10. Okay, so bila saya nak kira manufacturing overhead, so this is based on applied tadi kan. So applied dia ialah based on direct labor hours. Okay, so macam mana dapat applied MOH ni? Applied MOH ni ialah RM10 darab. Okay, I patah balik sikit dekat soalan your machine hours, sebab dia guna direct labor hours kan, sorry machine hours pula. Dia guna direct labor hours, okay. So direct labor hours untuk pengeluaran tu ialah 6,000. 5,000 campur 1,000. I boleh terus campur sebab rate dia sama. Dia using the same basis for POR. So yang ni ialah 10,000 darab 5,000 campur 1,000. So dia dapat, suppose kat sini lah. Okay, RM10 darab 6,000 jam. Okay, yes Fazrina. Fazrina nak tanya apa? Tak, tertekan. You all ni memang stress kelas saya. Saya tertekan aja. Okay. Dia kalau dia tak tertekan raise hands masa Google Meet ni, dia akan video call madam dekat WhatsApp. Okay. Memang rajin lah Fazrina ni tertekan. Alright. So now my total manufacturing cost ialah RM116,000. Okay. So production unit ialah 10,000. Jadi cost per unit will be RM11.60. Okay. So applied ni kita guna same POR 10. You just darab saja dengan actual direct labor hours. Direct labor hours you ialah 5,000 campur 1,000. So you need to show me this part. This is supposed to be here lah. Okay, I letak terus sebagai jawapan senang. Okay, so this one should be RM10 darab. Apa tu? Okay. 6,000 jam. Okay, so how do I get 6,000? It's from here, 5,000 campur 1,000. Sebab apa boleh campur? Sebab department A dan B guna basis sama. So boleh campur and kira darab sekali. Okay, alright. So that is for number 2. Berbeza dengan number 3 sebab dia suruh calculate balik. Tapi basis untuk A lain, basis untuk B lain. So the way you calculate for this one is slightly different lah. Beza sikit saja. Okay, so this is for number 2. Okay, kalau saya nak kira untuk number 3. Okay, so I kena kira dulu POR kan. Jadi untuk department A, my POR ialah RM2 per hour. And for department B, because I am using a different basis, okay, that will be RM10 per machine hours. Okay, alright. Sebab dah bagi tahu tadi kan, we are using a different basis for each department. So department A kita guna direct labor hours. Okay. Department B kita guna machine hours. Okay. Kebetulan untuk orang yang macam sama je figure dia, kebetulan nombor dia sama ni kat atas ni. Okay, your estimated labor hours dengan estimated machine hours sama, memang 50-50. Tapi dia bukan dari benda yang sama lah. So untuk orang yang menyalin je jawapan kawan dan dapat betul pagi ni,
I nak bagi tahulah 50,000 tu datang daripada dua tempat yang berbeza. Dia nampak sama tapi bukan dia. Okay, so this is actually your labor hours. This is actually your estimated machine hours. Okay, so now nak kira untuk production unit. Okay, so direct materials 20,000, direct labor is 36,000. Tapi untuk applied, you tak boleh combine kena kira satu-satu. And you need to show me how you get that. Okay, so department A dia punya POR ialah RM2. Darablah dengan actual labor hours which is 5,000. Okay, maksudnya the first department, madam guna ni 5,000. Okay. The second department, saya guna ni 1,200 actual machine hours. Yang ni actual labor hours untuk A, yang ni actual machine hours untuk B. So, bila saya kira applied, okay, department A is 10,000, department B is 12,000. Sebab we have different basis kan. This is direct labor hours and this is machine hours. Okay, so your total manufacturing cost will be 78,000. Okay, the unit produced is still the same, which is 10,000 units. All right, so the cost per unit for this batch using different basis for department A and department B is RM7.90. Okay, nampak kan beza? Tadi masa kira, mula-mula kita guna basis sama, dia jadi RM11.60. Maksudnya cost awak tinggi. Okay, tapi bila kita asingkan ikut basis yang paling tepat dengan department, you can see your costing pun dia turun jadi RM7.80. So kalau you seorang decision maker for the productions, kita akan decide nak pilih cost yang mana. For sure kita akan ambil yang rendah sebab kita still produce benda yang sama pada quality yang sama, pada nilai direct material dan labor cost yang sama. It's just that we are using a different basis for our applied MOH. Sebab tu kita akan nampak dia punya costing lebih rendah. So maybe ini lebih tepat kepada pengeluaran lah. So kita kena asingkan ikut basis for each department. So this is how you decide lah bila kita buat production. Okay, so tadi RM11 something and now it's only RM7.80 for department A and B. Okay, all right. Last one, question 8. Okay, soalan 8. Yang ni pun senang. Okay, ini untuk mengisi masa lapang sajalah. Yes. Madam, Ya saya. boleh scroll soalan 7 semula? Boleh. Saya cakap lama pun tak sempat juga Mungkin Meda kena cakap slow-slow nanti. This one ke? Yang ni saja ke? Ya, ya Madam, ya. Kejap ya. Okay, alright, boleh, no problem. Okay, so Madam. Okay, alright, Thank last one. you. Okay, welcome. Okay, ni budgeted figures. This is budgeted untuk kira POR and this is actual to kira your applied. Okay, so kita nak kira, dia minta satu je. You nak kira over or under applied. So bila you nak kira over or under applied, apa yang awak kena buat? Mula-mula kira POR, lepas tu kira applied MOH, lepas tu kita akan compare. Ini dia punya steps, alright? So now kita tahu basis dia ialah machine hours and direct labor hours. Okay, dia buat dua basis kan? So nak buat kiri kanan pun boleh, nak buat atas bawah pun boleh, no problem lah. So I buat machine hours dulu. Okay. So kalau machine hours, your POR ialah RM3.14. Okay, your applied manufacturing overhead is 48,670. So applied tadi 48,670. The actual given in the question ialah 65,000. So here for the first part using machine hours, saya akan dapat under applied by RM16,330. Okay, so this is for machine hours. And bawah ni
Kecilkan sikit. Boleh nampak dua-dua. Clear kan? Okay, so untuk direct labor hours, POR dia lain. POR dia guna labor hours. It's RM4.58. And then your applied MOH will be 82,440. Okay, we are still using the same figures from the same question. It's just that bila kita tukar basis, you akan nampak kan dia punya applied MOH tu akan berbeza. So applied MOH yang tinggi akan memberikan cost per unit yang lebih mahal lah, lebih tinggi. Okay, so for direct labor hours, your applied MOH is 82,440. That's how you get over applied by RM17,440. Okay, so ini untuk soalan terakhir. Okay, so kita akan guna balik topik 5 ni untuk topik 7. Nanti ada pula orang yang tanya tiba-tiba, madam, kena set dah topik 6, kena terus pergi topik 7 ya. Topik 6 is your practical budget. So yang tu kita akan masuk lab nanti. Okay, tapi untuk exam purpose kita ada 5, 7, 8, 9, 10 and 11. That are all the chapters yang akan masuk untuk exam. Okay, 5, 7, 8, 9, 10 and 11. Okay, so whatever we've learned in topic 5 will be used again in topic 7, topic 8 and also topic 9. Okay, so kena ingatlah sebab benda ni akan sambung. Dia pun macam Harry Potter juga, banyak sequel. Okay, ada apa-apa nak tanya? Madam mau tengok soalan 3, ya Allah. Kau ni Azlan. Yes, Bradley. Madam, saya nak tengok balik question 7, Roman 1 and 2. Nanti. Okay, sekejap ya. I go back to question 3. Azlan nak tengok soalan 3 tadi kan? Yang ni ke? Is this the one, Azlan? Ke nak tengok dari awal? Sebab soalan 3 ni panjang kan? Azlan nak tengok which part? Semua? Semua kah? Ni. Okay, boleh ya? Nazri sekejap ya. Nazri, yes. Madam. Ya. Nak tanya, kan dalam soalan ni selalunya dia akan mention which basis yang kita perlu gunakan. Yep. In case lah, kalau tak perasan and then kita buat basis-basis yang lain macam semua Salah lah. walaupun ada basis yang kita dah buat, walaupun ada basis yang di-mention. Macam mana basis yang dia mention maksudnya? Contohlah basis yang dia mention tu is machine hours. Okay. And then dalam soalan tu ada juga direct labor hours, direct material. So saya buat untuk ketiga-tiga tu, tapi yang soalan mention masih ada juga. Ada apa-apa effect? Okay, untuk exam purpose untuk exam purpose selalunya untuk tutorial dia lain tau, memang kita uji awak beberapa basis. Tapi untuk exam purpose normally we only require you to use one basis selalunya. Jadi basis tu lah kita akan guna sampai habis. Okay? Okay. Right. Azlan done? Thank you, madam. Okay. Alright, Azlan dah sudah. Bradley, just now was question 7, is it? Yes, madam. Question Okay, 7. question 7. Hold on. This one? Roman 1 and 2. Oh, Roman 1 and 2. Okay, further up. Okay, sekejap. This is 7, right? Yeah. Okay. Yang ni kah? Ya, madam. Okay. Okay, yang lain? Ada apa-apa nak tanya? Saya nak tinggal wasiat ni sebelum awak cuti. Cuti seminggu kan? Cuti seminggu. Apakah aktiviti yang menarik untuk dibuat? Tidak. Apa yang tidak, Izzat? Apa yang tidak? Tidak mau homework? Tidur. You all ni memang, air should be coming lah. Nanti ada, semalam ada bomba masuk kan? Hantar air.
mintalah bomba tu mandikan you dengan hose dia, lagi kuat air dia. Boleh tahan mandi tu sekali. Blok E ada. Wah, belagaknya Blok E ada. Selalunya kat KML ni Blok E yang kerap tak ada air. Sebab hari tu pump dia rosak. Now you got a new pump. So pressure air okay. Yang problem sekarang ni saya rasa ialah Blok D kan. Okay. Blok D tu Blok D tu memang it's a tradition lah. I call it tradition. Blok D tu kalau tak dia tidak akan pernah tidak ada air. Tu Timothy ajak mandi dekat Blok E. Okay, dah? Done? Sudah? Okay, so I will stop sharing. Okay. Cuma nak bagi tahu a few things sajalah ya. So this one won't be recorded sebab nanti kalau masuk YouTube orang dengar saya meliti apa dekat you kan. Okay. Alright, so we are done with the tutorials. Tutorials ni saya bagi sampai tomorrow morning. Okay, can you please submit to Google Classroom by tomorrow morning? Okay, esok pagi. Alright.